Hai semua kawan-kawan di saluran Welah ni. Hari ini saya nak tunjuk macam mana nak betulkan ralat Unity dalam repo. Untuk contoh repo ni, klik kanan, pilih sifat. Kita perlukan label pelancaran tu sendiri. Ia ada dalam PC ini, pemacu Steam, APL Steam, Common, Repo. Klik kanan ikon pelancaran, pilih sifat, klik keserasian, tandakan kotak tu. Lepas tu tekan guna. Kalau tak jalan, pergi Google, cari Visual C++, pilih yang terkini. Muat turun dan pasang. Okey. Tekan baiki atau pasang. Okey. Lepas tu cuba main, patutnya dah boleh jalan. Itu je. Ini Welar. Jangan lupa like, subscribe channel ni. Semoga hidup anda bahagia dan berjaya. Selamat tinggal semua.